Hei, panas. Emek pun dah macam apa lah ni. Ni mau minum apa ni? Silap meja. Alright. Pergi. Sampai lah. Makan sama? Sama, tunggu kawan dulu. Oh, banyak makan sedap. Nasi goreng ada, nasi goreng pataya ada, padi ada apa-apa. Okay. Mana kecil ni? Tadi suruh aku datang. Hei, panas. Emek pun dah macam apa lah ni. Haa, ada lah kecil. Kenapa aku cari? Ya. Yang apa ni? Nescafe Ice. Maplah eh? Nescafe Ice satu. Panas. Okey, teh air sudah sampai lah. Thank you, Maplah. Apalah helmet kau ni? Apa dengan helmet aku? Tengoklah, buruk sangat. Helmet ni style, bos. Nak tengok aku pakai? Nah. Wah, besar ya. Aku suka hemat duit-duit ni, senang. Masuk. Ha dek. Pandai kecil air ni. Kalau ada. Ambil apa sampai ni? Satu je ni. Satu lagi? Cik, ha pernah dengar tak Wash? Pernah dengar juga. Pernah dengar? Masa okey ke? Masuk. Okey lah, not bad lah. Wah, aku tengok sekarang ni. Artis semua pakai Wash Pro lah. Rasa kalau aku tukar Wash Pro lagi lah pakai helmet ni. Kalau motor dah lawa tapi pakai helmet macam ni. Aduh. Orang kata jam tau. Awak dengan helmet aku. Helmet tak boleh. Belilah satu helmet yang... Helmet ni dulu, nama dia helmet ni MS88 kan tau. Dulu orang pakai helmet ni, orang plaster atas ni kan tau. Tak nak bagi air jatuh tau. Helmet legend ni berapa tahun dah sampai dalam dah haup. Kan tau. Asyong. Wah, aku tengok sekarang ni artis banyak pakai Wash Pro. Memang betul-betul fenomena dia. Aku macam nak beli je. Itu lah duit pada tak cukup macam mana? Boleh. Kau kena kerja keras sikit lah. Mungkin kau boleh buat macam aku. Kau pandang bila-bila masa free, bila-bila masa aku boleh buat duit. Pandang eh? Aku kan tak nak bawa pandang. Bawa pandang, kiri buruk panjang. Kau nak masuk bukan senang. Macam mana aku nampak dia? Wash Pro dengan fenomena sekarang kan tu. Ha, pergi kat YouTube semua. Ha, search Wash Pro. Semua naik Wash Pro. Itu lah aku naik jadi tiga suku ni. Fikir pasal Wash Pro ni. Nak tengok macam aku. Dalam masa aku buat Foodpanda, aku jual flavor Shuib. Flavor Shuib? Flavor yang mana tu? Honey Juvana. Honey Juvana. Tak pernah dengar pun. Tengok. Mana Honey Juvana? Tengok. Inilah Honey Juvana. Ini Honey Juvana? Lagi? Ada flavor apa lagi? Dia ada 4 jenis. Oh, ini lah ni Juana. Ui, sedap lah flavor ni. Sedap. Oh, aduk jual flavor ni lah sampai hang boleh beli motor A25 ni. Eh, macam nak jual benda ni? Eh, nak jual dia senang je. Promote. Boleh aku nak beli kat hang benda ni? Boleh. Tengok Instagram aku. Instagram apa nama? Bad Project. Bad Project, okey. Nanti aku tengok. Aku tempo tertinggal. Oh, sayang. Alright. Cik, aku tengok motor cik. A25. Okey tak? Boleh. Ui. Besar motor cik. Ya? Orang kecil. Motor besar. Belagak betul lah. Mana Syapik ni? Sejak jual flavor ni dah tak nampak muka dah ni. Lambat pula tu. Janji pukul berapa?
ทำไมถึงทำกับฉันได้ดูดูดูดูเธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้lama betul lah. Konnichiwa nak eh. Sorry dah lambat. Uyo helmet baru. Stay ah. Biasa sekarang ni aku dah pakai watch ku. Damn. Wah. Nampak. Emet baru. Tak tengok kata aku. Oh, macam mana boleh pakai helmet baru semua ni? Bro, sekarang gua dah pakai Wasuku bro. Oh. Gua tak pakai dah helmet sampai 8. Kau orang pakai helmet baru. Free waktu beli motor. Oh. Lawa lawa lawa. Kau tak tengok lagi lah Wasuku aku kan? Oh, anda beli motor Wasuku. Ha. Bila beli? Ha. Baru dia beli bro. Dulu kan hang yang suruh aku jual Hani Juana. So sekarang aku dah jual Hani Juana, aku dah mampu pakai motor punya Syuib. Haa, kau ada? Oh, macam mana aku nak tengok motor kau boleh? Mesti ya boleh. Betul. Inilah hasil hari juara ni. Wah, ini lah. Style motor aku. Lawa, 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 lawa. Boleh kona macam ni lah. Set the West in flames, and I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man, why you had the stupidest verse? This dude is the truth, now everybody giving them guest spots. His stocks through the roof, I heard him fucking with this guy. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. Call him Ryu, he's sick and he's spitting fire in Mike. Got him out the dryer, he's hot. Found him in Fort Minor with top. But a fucking nihilist porcupine. He's a prick, he's a cock. The type women wanna be within rappers. Hope he gets shot. 8 years in the making, patiently waiting to blow. Now the record with Shinoda's taking over the globe. He's got a partner in crime. This shit is equally dope. You won't believe the kind of shit that comes out of this kid's throat. He's not
catcher every day on the block. He knows how to work with what he's got, making his way to the top. He don't think it's a comment on his name. People keep asking him, was it giving that birth that doesn't stand for an act? But no, he's living proof. Got the rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka with juice. Him and his crew are known around as one of the best. Dedicated to what they do and give 100%. Forget Mike, nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time, because he writes every note and he writes every line. And I've seen him at work when that light goes on in his mind. It's like a design is written in his head every time before he even...